Terima kasih sudah klik video ni. Tapi jangan lupa guys, klik butang subscribe untuk support channel ini. Ingat guys, tak ada ruginya klik butang subscribe. Hi guys, assalamualaikum. So, Anju tergerak hari ini nak buat video sebab Anju ternampaklah seekor kuman. Okay? Seekor kuman yang boleh komen dekat video Anju bawah tu. Sebab Rofi Kaya ada post. Dia kata, oh kesiannya kat dia. Tizo Omar, tolong sedar diri eh. Sebelum kau ada apa-apa dulu, masa aku shoot dengan kau, kau bawa motor buruk je, Fizo. Tanpa masyarakat, tanpa rakyat ni membangunkan kau, kasih sokongan kat kau, ha? Give you all the support as a fans, kau tak ke mana. Kau masih mamat kampung yang bawa motor buruk tu, faham? Kau ingat tak time raya, bila kau dengan bini kau jual tudung tu sampai habis, orang berebut-rebut tau eh. Tu bukan masyarakat ke? Tu bukan netizen ke? Tu bukan fans engkau ke? Yang half of them tengah susah sekarang. Ha? Macam ni kau kasih cakap balik. Macam ni, this is how you repay them back? Really? Sama macam yang hati-hati lah. Oh, tak bersyukur ke selama ni? Tak kenang budi ke selama ni kita hiburkan kau? First of all, tak terhibur pun. Second of all, standard of Malaysia punya industri of seni ni very very low. Okay, I'm so sorry but very very low. And, lagi satu aku nak cakap, kalau tanpa peminat ni semua korang masih merepak kat kampung, bawa motor buruk, sedar diri, kau takkan merasa bawa Alphard hitam, kau takkan merasa bawa Toyota kau, kau takkan merasa bawa segala kereta kau yang lawa-lawa. So stop saying that. Kalau bukan pasal peminat netizen, tak ada anjing kucing kenal korang, korang masih merempat dekat kampung bawa motor buruk. So please, sedar diri masing-masing. Ini maksud aku yang korang semua suka ambil kesempatan. Faham? Bila time business, bila time nak promote barang, pandai nak panggil fans, pandai. Nak panggil masyarakat, nak panggil netizen suruh support, pandai. Kan? Lepas tu lagi satu aku nak cakap, korang punya suka ambil kesempatan ni, bila ada apa-apa, ada party ke, ada birthday ke, ada kenduri, oh pandai pula kau nak cari orang-orang biasa, nak cari orang untuk sponsor, nak free. Hati-hati sini nak free je, tak nak bayar weh. Aku ni janda anak satu, kena tanggung family, aku bawa Satria Neo buruk je yang aku tak ada apa-apa ni pun, aku bayar lah. Aku bayar. Ini semua minta free. Semua hati-hati tok-tok. Semua nak free. Semua nak sponsor. Weh, kau ingat orang tak ada anak, anak bini ke nak tanggung kat rumah? Tak ada anak bini ke nak tanggung? Semua ada tanggungan. Tapi hati si semua tak nak bayar. Semua ingat korang ni, oh VIP, VIP treatment. Faham? Tapi tak semua macam tu. That's why aku kata lepas tu korang bila macam ni, bila tanya susah, oh nak bantuan-bantuan. Let me tell you something. Aku faham kejap artis ada job, kejap tak ada job. Aku faham. Aku faham sebab aku pernah dalam bidang seni tu. Bukannya aku cakap tak berasas kau tak. That is why it's very important to have. Jangan harapkan kerja berlakon saja. Kena ada benda sampingan. Do you know who's my role idol? Linda On. Linda On role idol aku. Kau faham? Kau tengok macam mana dia berniaga. Start dari berlakon, lepas tu dia berniaga, lepas tu dia buka kedai nasi ayam. Berlakon tak berlakon, ada job tak ada job, lepas tu terpulang, dia ada business dia. She was my idol. Kau faham tak? So korang belajar dari situ. Tak, ini Malaysia lah. Kau ingat Hollywood ke? Tak boleh harapkan berlakon and job. Kena ada benda sampingan. Lagi-lagi hari-hari ada orang berlakon free dalam industri ni, sanggup kan, demi nak mengejar populariti. So dia saingan ni sangat sengit. Okay, tapi apa-apa pun aku nak korang ingat, tanpa netizen pun tak ada anjing kucing kenal korang. Ha? Lepas habis COVID ni kau tengoklah masing-masing. Ah, nak jual ni, nak jual tu, abang menagih simpati netizen balik. Stop using people lah. Stop. Okay? Kalau kau tak nak tolong tak apa. Tak payah nak jadi virus pula kat sini. Faham tak?